Ya, assalamualaikum dan selamat pagi. Terima kasih kerana bersama kami dengan di Selamat Pagi Malaysia pada hari ini. InsyaAllah kita akan bersama dengan rakan pelapor kita Mohan Chin Azami untuk memberikan kemaskini berkenaan lawatan rasmi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke India. Semuanya seketika nanti, tetapi pagi ini ada beberapa lagi perkembangan-perkembangan terkini yang mustahak untuk kita kongsikan. Ya, jadi bersempena dengan rangka kerja tiga hari ini, kalau kita boleh lihat semalam sebenarnya terdapat 8 MOU yang telah pun dimeterai dan perinciannya akan kita berikan sebentar saja lagi. Tapi untuk kita mengetahui lebih lanjut mengenai perkembangan di New Delhi, terus saja bersama dengan rakan kita di sana, Mohan Chin Azami. Silakan Mohan. Silakan. Tapi kalau kita boleh lihat di sini ada 8 MOU yang dimeterai. Jadi sebelum ialah 2 jam 30 minit kita beza ya dengan awal Mohan bangun pagi. Awal dia bangun. Jadi terima kasih Mohan. sebelum bersama dengan Mohan, kita tengok terlebih dahulu di antara MOU yang dimeterai sebenarnya antaranya ialah pengajian majikan dan repatriasi pekerjaan, Ayurveda dan sistem perubatan tradisional, kerjasama dalam sektor teknologi digital, kerjasama dalam bidang budaya, seni dan warisan, kerjasama pelancongan, pentadbiran awam dan reformasi kerajaan, kerjasama dalam sektor belia dan sukan dan pihak berkuasa pusat kewangan antarabangsa dengan pihak berkuasa perkhidmatan kewangan Labuan. Jadi perinciannya Ismail, kita terus bersama dengan Mohan ketika ini. Silakan. Baik, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Seperti yang sudah maklum, saya ketika ini berada di New Delhi, India. Baik, semalam merupakan hari lawatan yang kedua Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke India, di mana pelbagai pertemuan dan perjumpaan telah pun diadakan, termasuk beberapa perjanjian telah pun dimeterai di antara kedua-dua negara. Semalam beliau telah mengadakan pertemuan bersama dengan rakan sejawatnya Narendra Modi dan juga bersama Presiden India. Dan seterusnya beliau juga turut mengadakan perjumpaan bersama kepimpinan tertinggi India. Dan seterusnya 8 MOU atau 8 memoranda persefahaman telah pun ditandatangani melibatkan kementerian-kementerian tertentu. Baik, dalam pada itu beliau juga telah beramah mesra dengan rakyat Malaysia ataupun diaspora Malaysia yang menetap di New Delhi atas tujuan bekerja ataupun belajar. Baik, hari ini merupakan hari terakhir lawatan beliau ke India sebelum lepas pulang ke Kuala Lumpur. Sekitar jam 10 pagi nanti beliau akan mengadakan pertemuan bersama pemain industri dalam dan luar negara, dan seterusnya beliau juga akan mengadakan pertemuan bersama dengan pemimpin-pemimpin Islam di New Delhi. Dan sebelum beliau mengadakan sidang media yang terakhir bersama dengan pasukan media di sini, beliau juga akan mengadakan pertemuan bersama pemimpin utama BJP. BJP merupakan parti Bharatiya Janata, di mana parti itu merupakan parti pemerintah di India. Dan itu merupakan rakaman yang akan berlaku pada hari ini. Dan sudah semestinya selepas ini, kita boleh lihat satu bentuk dimensi baru hubungan antara Malaysia dan India. Baik, itu merupakan laporan yang saya dapat kongsikan bersama anda. Kita kembali ke studio. Selamat pagi Malaysia. Kita Mohan Chin Azami segak berkumis dan juga mengenakan handkerchief berwarna putih. Laporan seawal pagi dari India untuk lawatan rasmi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk edisi ataupun hari yang terakhir pada hari ini. Okey, kita beralih pula daripada berita ini. Kita nak terus. Ini juga berita gembira untuk kita selaku warga RTM. Tahniah RTM atas penganugerahan-anugerah khas kepimpinan Perdana Universiti Awam Malaysia. Agensi penyiaran berita kerajaan persekutuan paling popular di Universiti Awam dalam anugerah pentadbir gemilang Universiti Awam Malaysia 2024. Okey, tahniah diucapkan kepada Radio Television Malaysia untuk penganugerahan bersempena dengan anugerah pentadbir gemilang Universiti Awam Malaysia, anugerah khas kepimpinan Perdana dan Universiti Awam. Seterusnya Syafiqah, kita berikan tumpuan masih lagi kehangatan di Sukan Sukma atau Sukan Malaysia 2024. Yang mana tuan rumah Sarawak masih mendahului kutipan pingat, khususnya pingat emas dengan 48 emas, wilayah persekutuan 36, dan di tangga ketiga adalah Terengganu 23 pingat emas dan diikuti dengan lain-lain negeri seperti Selangor, Perak, Sabah dan juga Johor. Ya, RTM selaku penyiar rasmi untuk Sukan Malaysia Sukma Sarawak 2024, jadi anda boleh saksikan sukan ini secara langsung menerusi RTM Sukan ataupun anda boleh terus saja ke RTM Klik. Betul-betul percuma, ada dua saluran percuma untuk anda. Okey, kita bawakan perkembangan terkini dan
rupa juga berita RTM boleh diikuti juga di RTM Klik. Dan sedikit sebelum kita berehat, ini juga peringatan berkenaan tentang cacar monyet ataupun monkeypox, yang mana pihak Kementerian Kesihatan mengesan laporan berita tidak benar yang telah di aplikasi WhatsApp mengenai dakwaan mpox kini merebak ke Singapura. Itu bukan imej kes mpox tetapi merupakan imej mangsa kecederaan peluru tabur. Jadi ini adalah antara contoh-contoh ataupun gambaran berita-berita palsu yang dikongsikan. Untuk mendapatkan maklumat sahih, boleh dapatkan di Berita RTM, juga di laman sesawang Kementerian Kesihatan Malaysia. Sedikit juga ingin kami kongsikan bersama dengan anda, kerana ada beberapa kawasan sebenarnya semalam yang mengalami banjir, khususnya di kawasan Kelang dan juga Shah Alam. Jadi bagi mereka yang berada di Kelang, ini merupakan notis pemberitahuan untuk anda, di mana berikutan hujan lebat berterusan, warga Kelang dinasihatkan supaya sentiasa berhati-hati dan memantau kenaikan air di kawasan masing-masing. Jadi anda boleh saja menghubungi hotline yang tertera di kaca TV anda sekiranya memerlukan bantuan. Okey, itu antara perkembangan yang kita boleh bawakan bersama dengan anda. Ketika nanti kita akan mengetahui bagaimanakah anak-anak muda menceburi bidang kemahiran TVET dan khususnya robotik, bidang kemahiran robotik teknologi, yang juga salah satu daripada cabang TVET yang boleh untuk kita galakkan dalam kalangan anak-anak muda. Sebenarnya seketika nanti